Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terutamanya kepada tetamu istimewa kita pada hari ini iaitu Encik Atan Mukri, Ya, terima merupakan kasih. seorang fotografer di sekitar Pahang. Okey. Dan juga terima kasih kepada semua follower Pusat Ekonomi Digital Keluarga Malaysia kerana sudi untuk menonton live kita pada pagi ini. Seperti biasa, Zati tak keseorangan lah, kita berganding. Hari ini bekerjasama dengan Sis Muni daripada Pusat Ekonomi Digital Cucu Puteri, Puan Azrin daripada Pedi Bentong, Encik Arif daripada Pedi Batu Gajah, dan ada seorang lagi, Ira, nanti kita akan add dia. Mungkin line kurang sebab sekarang ni Kelantan dia hujan, mungkin agak problem lah dia punya line. Nanti kita akan tambah dia. Okey, hari ini kita akan berbual bicara berkaitan dengan kerjaya seorang fotografer. Seorang fotografer ni kita akuilah dia punya kerjaya sangat penting untuk majlis-majlis rasmi seperti perkahwinan, pertunangan, convocation, Ya. maternity, anniversary, semua. Sekarang ni, kalau dulu fotografer jurugambar perkahwinan, tapi sekarang ni semua event yang penting dalam hidup, semua orang macam nak momen tu, nak gambar. Sebab gambar adalah satu kenangan. Benda lain macam catering, makin-makin kenyit, dah berlalu. Tapi gambar ni sebagai kenangan sepanjang hidup kita lah. Kalau macam bagi Zati, gambar sangat penting lah untuk sebelum berkahwin pun macam sebulan 2 bulan tu kita dah survey fotografer yang terbaik. Kita nak fotografer yang terbaik lah untuk menghasilkan gambar yang berkualiti. Okey, sebelum kita pergi lebih lanjut lagi pada soalan-soalan yang seterusnya, kita bagi peluang lah kepada Encik Tan Mukri, kira Hmm. pembuka bicara pada hari ini, memperkenalkan diri, pengalaman, menetap di mana, macam tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pertama sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak PDI ya, kerana sudi menjemput saya pada pagi ini. Walaupun saya ni tidak berapa berapa pandai lah dalam bidang ni, tapi saya cubalah untuk memberikan pengongsian ya. Nama saya Atam Mukri, saya menetap di Bentong, Pahang. Kerjaya saya dalam fotografi ini yang secara rasminya lebih kurang 10 tahun. Maknanya saya bermula 10 tahun lepas. Setakat ini saya telah mengambil gambar perkahwinan, saya pun tak kira berapa, tapi dalam 800 pasangan lebih kurang begitulah kan. Dari seluruh Malaysia, daripada Johor sampai ke Perlis. Saya mengambil gambar dalam masa tempoh 10 tahun tu. Jadi pernah sekali di luar negeri lah, di Thailand. Di Thailand pernah sekali, tapi dari Perlis sampai ke Johor, saya dalam tempoh 10 tahun tu saya telah mengambil gambar lah pengantin. Kecuali Sabah dan Sarawak saya tak pergilah sebab naik kapal terbang kan. Saya takut sikit naik kapal terbang kan. Begitulah cerita sedikit pengalaman saya lah dalam bidang ni. Minat tu bermulanya suka-suka je, tapi lama-kelamaan saya merasa mencuba sesuatu yang baru. Dulu bidang saya bukan bidang fotografi. Sebelum tu saya menjaga ladang untuk getah apa semua kan. Selepas itu barulah saya berjinak-jinak dengan kamera. Kamera yang mula-mula saya pakai adalah kamera yang compact ya, yang kecil tu. Saya pergi kenduri kahwin orang, saya ambil gambar. Saya pergi kawan-kawan, saya ambil gambar. Lama-kelamaan timbul minat. Dan satu hari nak jadikan cerita, Yang Berhormat Menteri Besar pada ketika itu, Datuk Seri Adnan Yaakob, datang ke tempat kami. Jadi saya dengan kamera compactnya saya mengambil gambar di masjid. Tiba-tiba ada seorang kakak tu, dia bawa DSLR, maksudnya Canon ya, DSLR, kamera besar. Jadi dia suruh saya ambil gambar dengan menggunakan DSLR tersebut. Jadi saya pun guna dan rasa jatuh cinta terus pada hari itu, pada kamera tu. Dan esoknya saya beli pula kamera yang baru kan. Begitulah cerita dia. Begitulah saja.
Okey. Hmm. Seterusnya, selain daripada minat dan bakat, Hmm. apakah lagi kriteria yang perlu ada pada seorang jurugambar lah untuk menjadi jurugambar profesional selain daripada minat dan Okey, juga bakat dia tu? satu soalan yang baik Puan ya. Saya servis saya punya pengantin, setiap pengantin saya servis kerana Allah Ta'ala. Ya, sebabnya rezeki itu datang daripada Allah Ta'ala, jadi saya patut servis pengantin tu walaupun pengantin tu package murah, walaupun pengantin tu package mahal, anak jutawan, anak VIP, anak orang kebanyakan sekalipun, anak banduan sekalipun. Jadi saya bertanggungjawab untuk memastikan gambar-gambar pengantin klien-klien saya pada hari ini, pada ketika itu, saya akan membuatkan satu tempat buat yang terbaik. Bila saya membuat satu gambar-gambar yang terbaik, jadi saya mencari jalan bagaimana untuk menghasilkan gambar-gambar terbaik. Selain pada minat dan bakat, ikhlas juga penting dalam kerjaya ini, kan? Ada setengah mungkinlah ada setengah fotografer kalau VIP dia layan bak kayangan, betul tak? Betul, betul. Kalau kata anak orang boleh getah ke, anak nelayan ke, anak orang susah ke, dia buat macam ala kadar je. Sebenarnya saya tidak begitu. Saya bukan orang yang begitu. Saya siapa pun anda. Saya pernah mengambil gambar anak jutawan. Dia bayar saya ber-KK kan harga. Sama juga dengan anak orang yang melarat. Saya pernah ambil gambar, berapa ratus saya ambil. Sama je servis saya pada dia. Sebab bagi saya, setiap pelanggan saya bertanggungjawab untuk memastikan memori indah mereka itu tidak disia-siakan. Sebabnya, jurugambar perkahwinan ni sebenarnya sesuatu risiko yang begitu besar. Jika gambar anda tidak cantik, anda akan menyalahkan fotografer seumur hidup anda. Betul? Dan jika gambar anda cantik, anda akan menikmati memori indah itu hasil daripada seorang jurugambar. Tidak ada gunanya pelamin 70,000 sekalipun, dewan besar sekalipun, makanan yang sedap sekalipun, baju yang indah sekalipun, jika tidak ada jurugambar. Dan tidak ada gunanya jurugambar tidak bekerja dengan baik. Itu saja. Jadinya pertama sekali kita kena ikhlas. Tak kisahlah pengantin tu cantik atau tidak, pengantin itu kaya atau miskin, pengantin itu cerewet ataupun baik hati, pengantin itu solehah ataupun rock, ya. Jadi kita kena ikhlas dalam menghadapi semua itu. Bagi saya tidak ada perkataan tidak dalam menghadapi pengantin. Awak boleh buat macam ni? Boleh. Awak boleh buat macam ni? Boleh. Tidak ada perkataan tidak bagi saya. Sebab bukan saya berdiri bercakap atas dasar bangga diri, tidak. Saya mencuba. Saya try the best. Kan? Dia kata, saya nak tune Instagram macam ni, boleh bang? InsyaAllah saya akan cuba. Saya akan usahakan. Sebabnya setiap posing, setiap tone itu berbeza dia punya gambar. Dia punya teknik penggambaran tu lain. Begitu saja Puan. Itu saja jawapan saya. Okey, seterusnya dari segi event, kalau dulu macam zaman dahulu memang perkahwinan tu event indoor majlis tertutup. Tapi sekarang ni ada juga macam jemputan untuk jadi fotografer untuk majlis dekat outdoor, contoh dekat taman ke. Dari segi persamaan dan perbezaan bagi Encik, yang mana lebih mencabar, outdoor ataupun indoor? Indoor ini bergantung pada tempat. Jika anda berada di hotel 5 bintang, anda tidak memerlukan fotografer sekalipun tidak apa. Anda selfie, gambar akan menjadi cantik kerana motonya adalah tempat cantik akan menghasilkan gambar yang cantik. Betul? Jika letak tong sampah sekalipun di taman bunga, jika kita letak tong sampah sekalipun di taman bunga yang indah, kita ambil gambar, maka gambar itu menghasilkan gambar yang cantik. Sebab perjanjian je, tempat cantik adalah gambar yang cantik. Jadi indoor ini bergantung kepada situasi. Jika hotel tu memiliki cahaya yang cukup, sebab cahaya hotel adalah sama dengan keselesaan mata manusia. Anda tidak akan mendapat cahaya hotel terlalu terang dan anda tidak akan mendapat juga cahaya hotel yang terlalu gelap. Dia akan mensesuaikan cahaya tu bersamaan dengan keselesaan mata manusia. Kebanyakan hotel begitu. Ya, tidak akan dapat
Hotel yang terlalu cerah dan tidak akan kita tengok, hotel terlalu gelap. Jadi kalau Indo ini di rumah, tengok pada rumah. Kadang-kadang masalah fotografer adalah di rumah-rumah yang tidak ada ceiling di atas bumbung mereka. Sebab ceiling yang berwarna putih itu membantu untuk melempiaskan cahaya hasil daripada flash. Jadi bila tidak ada ceiling di atas rumah, jadi dia satu kesukaran lah bagi jurugambar, tetapi tidak boleh mengalah. Mereka mesti ada alternatif lain, cara-cara lain bagaimana hendak memastikan pengantin pelamin itu menjadi gambar yang selamat, maknanya gambar yang baik. Jadi pada netizen di luar sana melihat jurugambar tu membawa sebiji kamera saja kan, tetapi dia memikul beban yang besar sebenarnya. Dia membawa kamera yang kecil tapi dia memikul beban yang besar sebab setiap situasi tidak sama. Hari ini pelamin begini, besok pelamin begitu. Minggu depan baju warna kuning, minggu lagi satu, hari esoknya baju warna hijau. Kita tidak dapat membajet, tidak dapat menyangka apa yang akan berlaku di mana rumah Indo tu sendiri, bagaimana situasi dia. Kalau tempat yang ada ceiling, walaupun rumah tu kecil, jadi agak selamat sikit lah, memang senang lah. Tapi perbezaan antara outdoor dengan indoor, jika indoor ini, dia bergantung pada tempat dan juga kesusahan dia, kita akan ukur bagaimana. Tapi kalau di outdoor ni, kita akan memilih background. Kita akan memilih background yang sesuai dan lens yang sesuai. Jika anda melancong di Bali, anda tidak boleh buat gambar secara bokeh ataupun kabur ya, sebab di Bali itu terdapat pantai yang indah, batu-batu yang cantik. Jadi anda akan merangkumkan semua gambar anda di dalam satu lens, iaitu wide lens. Mana wide ni satu lens yang luas, maknanya boleh menampakkan elemen-elemen seperti pantai, bangunan apa semua itu kan. Begitu. Begitu ya outdoor. Outdoor ini dia bergantung. Jika tempat itu tidak berapa menarik, jadi ada satu cara, satu alternatif, satu jalan. Kita namakan dia kill the background. Cara-cara membunuh background bagaimana? Cara-cara membunuh background itu maknanya background tu terlampau messy, terlampau bersepah, ada tong sampah, ada signboard, ada orang berjalan apa semua. Bagaimana kita nak membunuh ataupun melenyapkan background tersebut? Jadi ada cara dia. Maknanya kita perlu bijak menentukan angle, menentukan cahaya masuk dan juga kita memerlukan lens yang tepat. Jadi macam mana istilah saya cakap tadi, tidak ada istilah tidak pada mereka-mereka yang berusaha membaiki, menjadikan gambar tu yang terbaik. Campaklah saja di mana pun, ya outdoor ni campaklah saja di mana kan, di laut, di hutan, di mana-mana. InsyaAllah gambar jadi. Sebabnya, kalau jika gambar anda lihat itu cantik, ada air terjun, ada bangunan cantik apa semua itu, fotografer tersebut memerlukan tempat yang cantik untuk menghasilkan gambar yang cantik. Betul. Tapi jika anda tengok, pengantin itu dalam sawit, dalam kebun getah, tapi gambar yang cantik, fotografer itu tak memerlukan tempat, tapi memerlukan idea yang baik saja. Kan? Sebab semua orang tidak sama. Ada orang dia dapat tempat yang cantik, ada orang tempat yang tak cantik seperti kampung-kampung, di ladang tebu, di ladang getah, di kandang lembu. Saya pernah outdoor di mana-mana tempat sekalipun. Walaupun di kubur sekalipun saya pernah outdoor. Tapi kubur tu ada cerita dia. Cerita mendoakan dia punya ayah. Macam tu ada storytelling dia. Begitu. Saya mana-mana tempat saya pernah outdoor dan alhamdulillah lah setakat ni siang malam kabus ke banjir ke saya pernah ambil semua. Jadi itu semua pengalaman bahagia bagi diri saya lah. Begitu ceritanya tuan. Okey. Soalan? Okey, untuk seterusnya berkaitan dengan tindakan ataupun yang dibuat oleh Cik Atal lah selepas daripada dapat tempahan daripada pelanggan pengantin ke apa ke. Maksudnya kalau macam pengantin ni biasa dia ambil gambar kat rumah apa semua kan. Jadi selepas daripada tu adakah Cik Atan akan pergi ke rumah dia dulu untuk survey tengok keadaan apa tu
yang sesuai ataupun dapat terpenuhi, akan terus tunggu hari kejadian dan pergi ambil gambar pada hari kejadian saja terus. Okey, terima kasih Tuan. Pelanggan ni sebenarnya ada 3 jenis ya. Pelanggan dalam wedding photographer adalah 3 jenis. Yang pertama, dia inginkan yang murah. Ya. Sebab mungkin bajet tak cukup ataupun bajet terlebih. Banyak benda-benda yang dia dilaburkan. Yang kedua, pelanggan yang jenis asal ada gambar saja. Dia tak kisah pasal harga, dia tak kisah pasal hasil. Yang ketiga adalah pelanggan yang betul-betul mementingkan hasil, dia pun tak kisah tentang harga. Jadi kebanyakannya saya bertemu dengan pengantin pada hari kejadian saja. Tidak ada temu janji sebelum tu, ada tetapi jarang. Saya akan berjumpa beliau di pejabat agama ataupun di masjid ataupun di rumah, dan terus saya dia membawa saya ke rumah mereka. Sebabnya saya faham nak berjumpa mereka sebelum hari perkahwinan mungkin satu perkara yang bukan mudah, sebab kadang-kadang mereka pun ada kerja ataupun nak menyiapkan hari-hari perkahwinan ni dengan pergi ke butik ke mana ke, kan. Okey, untuk pelanggan yang ketiga ini, dia special sikit sebabnya dia akan mencari yang terbaik, jurugambar yang terbaik. Dia tidak akan mengisahkan pasal wang. Sebab saya pernah ada satu klien yang membayar saya 100 sebulan selama 15 bulan. Jadi dia dapat gambar yang hasil pada saya walaupun dia tidak mampu. Ya, sebab pikiran dia mengatakan duit boleh cari, tapi pengalaman tidak boleh diperjudikan. Pengalaman tidak boleh memori tidak boleh diperjudikan. Walaupun orang meletakkan harga murah, tapi kita kena ingat benda tidak akan berulang sekali lagi. Okey, itu dinamakan momen. Momen ini dalam bahasa mudahnya, momen ini adalah saat-saat lah, kan. Waktu-waktu, kan. Jadi dalam fotografi ada dua, satu dinamakan momen, satu dinamakan staging. Staging itu dalam bahasa Melayunya pementasan. Maknanya tuan-tuan yang pernah kahwin, perempuan yang pernah kahwin, jurugambar akan mengarahkan perempuan posing begini, posing begitu. Betul tak? Pegang pandang masing-masing, pegang sama-sama. Jadi itu namakan staging. Staging ini adalah benda yang dipentaskan, benda yang diarahkan, benda yang telah akan ditunjukkan, diberi panduan. Kalau momen ini adalah macam benda yang tidak ada rancang, satu perkara yang tidak dibuat-buat, ya. Contoh saya bagi satu contoh. Seorang lelaki berdiri di atas bangunan yang tinggi untuk membunuh diri. Okey. Dia pun terjun. Sewaktu dia terjun, semua orang akan mengambil gambar tu. Itu dinamakan momen. Bila dia jatuh ke tanah dan mati, dia tidak akan berulang kembali. Sebab perkara itu berlaku sekali sahaja. Itu namakan momen. Jadi kita cakap dengan dia, bos, sekali lagi boleh tak? Tak dapat gambar ni. Tak boleh dah sebab dia dah mati, kan. Itu dinamakan momen. Momen ni benda yang tidak akan diulang. Okey, sesuatu yang tidak akan diulang, bagi pendapat saya, benda yang mahal. Sesuatu yang mahal. Kerana 100 tahun pun tidak akan dapat lagi pengulangan tersebut. Dapatlah berapa duit sekalipun, kita nak membayar sekalipun, tidak akan dapat mengundur kembali waktu itu. Contohnya, satu lagi prinsip kamera ni adalah memperhentikan waktu. Contohnya, saya menangkap gambar anda pada 16 Disember 2021, ketika itu umur anda 25 tahun. Betul? Dia memperhentikan waktu. Maknanya dalam waktu pukul 10, 13 saat saya telah mengambil anda. Jadinya itu sesuatu yang paling mahal. Jadi bila kita berada di tahun 2025 sekalipun, kita tak boleh kembali ke tahun 2021. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Kenapa? Kenapa begitu? Sebab gambar itu sendiri adalah nilai termahal. Anda memiliki pelamin yang hebat, dewan yang cantik, semua-semuanya anda punya, tetapi
anda yang lebih mahal sekali ialah dirangkumkan dalam sekeping foto. Dilampirkan sekeping foto. Jadi foto itu sendiri menceritakan pelamin anda mahal, pelamin anda cantik, kek anda bagus, makanan anda cantik, baik. Semuanya diceritakan oleh sekeping gambar. Begitu cerita dia. Jadi pada masalah customer, saya biasanya saya akan berjumpa cara pada mereka pada hari kejadian lah. Kadang-kadang saya tersilap pengantin juga kan, mana yang menikah di pejabat agama tu kadang-kadang 2-3 kali ya tersilap pengantin kan, tapi tak apalah. Jadi pengalaman yang indah lah bagi saya lah. Sebabnya saya memang biasa berjumpa dengan pengantin pada waktu kejadian saja. Itu saja jawapan saya. Ada apa kau share screen ni? Ada. Okey. Ni sementara apa tu Cik Atan menjawab soalan tadi, saya sempatlah cari-cari FB Cik Atan. Ya. Saya bila saya buka FB tadi, first tu saya terkejut, saya tengok ada salah seorang friend Cik Atan tu Emizu Elmi. Ya. Sebab Emizu Elmi tu kawan baik saya lah masa di Sabah dulu, dan dia memang seorang fotografer. Jadi saya kata, Emizu pun friend dengan Cik Atan. Alhamdulillah. Sepitang, dia di Sepitang lah. Ya. Memang dari zaman belajar lagi lah dia ada kamera DSLR dan dia jadi berminat untuk jadi fotografer. Ya. Sekarang pun memang dia berkhidmat sebagai fotografer lah. Ya. Ni kalau kita boleh tengok yang di share ni pelbagai gambar pengantin yang telah diambil oleh Cik Atan. Okey. Jadi saya pun tertarik lah sebab saya tengok bukan setakat gambar pengantin saja, ada juga gambar event, gambar birthday, pelbagai majlis keraian lah. Cuma soalan saya berkaitan dengan benda ni adalah cabaran seorang juru gambar untuk menghadapi kerenah pelanggannya, sebab kadang-kadang ada setengah orang ni dia masih kaku, dia masih malu-malu untuk terkecuali masih pengantin lah bila fotografer minta posing rapat sikit ke apa. Jadi bagaimana Cik Atan menghadapi benda-benda macam ni? Okey, pada pengalaman saya untuk menghadapi kerenah pengantin ataupun perangai pengantin ni, jadi pertama sekali bila saya berjumpa, saya akan baca karakter mereka. Ya. Ada setengah pasangan dia seorang yang pemalu. Ya, nak pegang tangan pemalu, nak apatah lagi nak pandang mata-mata masing-masing pemalu. Jadi apabila kita dapat baru-baru lagi malu. Baru-baru lagi kan. Maknanya karakter tu bila saya baca pasangan ni adalah pasangan yang cool, adalah pemalu. Jadi saya akan membuat satu tindakan bagaimana mereka berasa selesa. Ya. Jadi saya akan pujuk pengantin lelaki dan akan pujuk pengantin perempuan. Saya akan cakap dengan mereka, Cik, ini adalah saat bahagia Cik. Jadi saya akan rakamkan gambar Cik. Ya, jadi Cik bagi kerjasama sedikit untuk saya merakamkan supaya dikenang oleh anak cucu Cik nanti, insya-Allah. Jadi saya akan menghamburkan pujian, saya akan menghamburkan kata-kata semangat kepada pengantin-pengantin yang agak malu ni. Kan, malu ada jenis, satu malu yang kampung yang biasa, satu lagi malu Islamik yang pakai ustaz-ustaz apa semua tu kan, yang pakai purdah apa semua. Itu memang itu adalah level pengantin begitu. Kita tidak boleh membuat banyak perkara sebab mereka menjaga batas mereka kan. Jadi pengantin yang malu, yang biasa, yang macam ni kita akan dorong mereka. Saya akan guide mereka. Saya tidak akan bercakap memberi arahan. Saya akan berkata begini pada pasangan ni, minta maaf, abang nak memberi panduan. Kan, bagaimana menghasilkan posing-posing, hasil-hasil yang selesa untuk anda. Jadi saya tidak akan bercakap saya beri arahan, tidak. Kerana beri arahan itu sendiri
adalah bersifat bozi ataupun mengarah. Jadi saya lebih berarah bercakap, memberi panduan. Jadinya pengantin akan selesa. Sebab pengantin tidak tahu. Kadang-kadang pengantin ni orang yang pemalu, orang yang agresif, orang yang tak suka bergambar. Jadi saya berdepan dengan banyak-banyak orang-orang yang macam ni kan. Jadi setakat ni alhamdulillah, mana-mana yang kaku, mana-mana yang istilahnya kayu tu, alhamdulillah bila saya bagi panduan, mereka dapat menghasilkan gambar-gambar. Macam pengantin ni pun tak boleh gambar yang kuning ni. Tapi kita akan bagi panduan, cara-cara macam mana nak menghasilkan gambar yang terbaik untuk mereka. Berbeza pula dengan karakter pelanggan yang rock pula. Rock dari lain, dia memang senang lah. Kalau macam sporting tu memang senang lah. Ada juga pengantin lelaki yang tak suka bergambar. Tapi itu saya lebih bekerja keras lah untuk memujuk beliau supaya dapat bekerjasama lah. Tapi setakat ni alhamdulillah lah. Saya merasa setakat ni apa yang pengalaman saya sebelum bidang ni, saya tidak pernah berjumpa lagi lah yang cerewet-cerewet. Maksudnya mereka semua mengikuti apa yang saya pandukan, saya tunjukkan. Mereka semua senang bila saya mengatakan, memberikan satu petunjuk, memberikan satu panduan untuk mereka supaya posing tidak kaku dan juga boleh menggunakan ilmu ni dalam hidup mereka bila nak bergambar nanti. Begitu cerita dia. Okey, itu je cik. Okey, tengok gambar-gambar batang, ya Allah, macam nak photoshoot sekali lagi lah bang. Terima kasih banyak. Saya pun tak pandai juga. Okey, tak cerita package-package yang abang sedia untuk customer-customer abang. Okey, package ni bergantung pada bajet. Ya, tapi servis saya maknanya walaupun bajet dia rendah, servis saya tetap biasa. Walaupun bajet dia tinggi, servis saya macam biasa juga. Maknanya saya tidak ada orang kata apa, berat sebelah. Jika package ni 8,000, 10,000, saya kena berusaha betul-betul menserviskan dia, orang kata menyantuni dia. Tidak. Walaupun yang ini orang susah, orang miskin, dia punya package 300, 400 dia yang dia mampu, saya tetap memberikan servis yang sama saja. Cumanya tak ada bias lah. tidak ada. Walaupun dia cantik ataupun tidak cantik, sebab apa? Tuan-tuan sendiri akan tengok dalam Instagram di mana ramai fotografer-fotografer yang hebat-hebat di Malaysia, dia akan menunjukkan gambar Instagram diorang di tempat yang cantik, orang yang cantik, pengantin yang cantik. Betul tak? Jadi itu adalah satu bentuk marketing ataupun pemasaran di mana orang akan melihat hasil kerja daripada seorang jurugambar memaparkan tempat yang cantik, pengantin yang cantik dan gambar yang cantik. Bagi saya berbeza, bertentangan dengan istilah tersebut, sebab bagi saya siapa pun pengantin saya berhak mencantikkan beliau. Saya akan cuba. Walaupun dia gemuk, walaupun dia cacat, walaupun dia bagaimana sekalipun, kan, saya tidak memilih pengantin. Jadi saya akan buat marketing di Facebook ataupun di Insta dengan gambar-gambar yang mereka dengan keadaan fizikal mereka yang mungkin agak pendek, yang gemuk, kita tak sama kan. Jadi bila saya mengupload gambar di Facebook dalam keadaan pengantin yang bertubuh besar, itu satu marketing saya, kerana ada 70,000 orang lagi yang berbadan besar akan melihat gambar saya. Betul tak tuan-tuan dan puan? Betul Ada 70,000 lagi orang yang berbadan pendek akan melihat gambar saya. Beribu-ribu orang, bukan orang cantik saja. Itu sebab saya di awal perkataan tadi saya bercakap kerana Allah Ta'ala. Sebab setiap pengantin pada hari ini saya akan serve dia sampai mereka puas hati. Kadang-kadang sampai satu event saya akan mengambil gambar 2,000 keping, 3,000 keping dalam bentuk gambar yang berbeza.
ya, supaya mereka puas hati. Sebab semua pengantin bukannya seorang senang. Kadang-kadang ada yang menabung 4 tahun, 5 tahun. Kadang-kadang untuk majlis perkahwinan ni ada yang menabung, ada yang meminjam. Jadi the first thing adalah gambar yang baik. Walaupun dulu gambar itu adalah pilihan terakhir untuk mereka nak berkahwin kan. Mesti pelamin dulu ataupun makanan dulu, tempat dulu. Tapi yang terakhir sekali adalah juru gambar, betul tak? Tapi setelah kahwin, juru gambar adalah orang yang pertama dicari, betul tak? Begitu cerita dia. Nah, jadi alhamdulillah lah, setakat ni pengantin saya, semua pengantin saya alhamdulillah lah, beratus-ratus pengantin, semuanya bersuka hatilah dengan apa yang saya buat. Sebab saya tidak akan menjaga pengantin saja, saya akan menjaga seluruh keluarga pengantin. Bak pengantin lelaki, keluarga pengantin lelaki, bak pengantin perempuan. Jadi kita kena adil bila bergambar kan. Kalau pengantin perempuan dapat 20 keping, keluarga dia dapat 20 keping, yang pengantin lelaki pun kena 20 keping juga. 20 keping gambar keluarga. Jadi kena adil dalam kerja ni. Maksudnya banyak perkara yang kita perlu tahu sebenarnya bebanan apa. Kadang-kadang keluarga kita pecahkan, keluarga besar, keluarga kandung, lepas tu abang ipar, menantu. Jadi dalam gambar tu ada 10 ke 15 keping. Jadi gambar-gambar yang berbeza-beza. Ya. Daripada besar tadi kita pecahkan jadi kecil, sampai sekecil-kecilnya. Contohnya keluarga besar, kan? Keluarga besar dengan ibu, ayah, nenek, adik, cucu semua. Selesai keluarga kandung, mak, ayah, menantu apa semua, cucu. Lepas tu keluarga kandung lagi sekali, iaitu adik-beradik saja. Lepas tu menantu pula. Lepas menantu pergi ke cucu, lepas tu pergi ke ipar. Jadi gambar tu banyak. Ya. Gambar tu dalam gambar grup saja. Saya ingat dalam keluarga saja pun dalam 15 keping, 20 keping. Jadi freestyle lagi. Jadi saya suka freestyle ni, suka jerit-jerit. Mana dia orang suka ketawa lah. Saya buat freestyle, saya buat bini love, peace ke kiri, ke kanan. Jadi betul, lepas tu saya buat lambai, babai, saya buat tunjuk pengantin. Jadi dalam keadaan begitu, mereka ni tak kisahlah nenek ke datuk ke, orang yang tak suka bergambar pun rasa gembira, kan? Jadi macam itulah saya handlekan majlis tu. Jadi saya akan jerit, kalau tak ada DJ, saya akan jerit di pintu pagar, di pintu rumah tu. Saya akan cakap keluarga pengantin perempuan, keluarga pengantin lelaki sila masuk ke dalam untuk mengambil gambar. Saya akan jerit sekuat-kuatnya biar orang tengok kan. Jadi nampak saya agak ekstrim sikit dalam kerja, tapi untuk menghasilkan gambar tu, untuk menghasilkan momen tu, saya terpaksa berkorban. Walaupun orang kata saya gila ke selenga ke, tak apa kan. Janji pengantin tu puas hati kerana saya akan handle majlis tu. Saya akan panggil lepas habis pengantin lelaki, rombongan lelaki, kita akan panggil pengantin perempuan pula. Kita akan panggil kawan-kawan dia pula. Kita akan panggil walhal pekerja-pekerja dia pun kita akan panggil juga. Contoh pekerja catering ke apa ke, untuk melengkapkan momen ke. Dalam banyak-banyak gambar, satu gambar je tak ada, itu gambar fotografer. Betul tak? Gambar solid. Betul tak ya? Gambar solid ada. Gambar orang make up ada. Gambar orang masak ada. Gambar catering ada. Gambar orang buat kit ada. Macam-macam gambar ada. Tapi satu gambar saja yang tidak ada dalam album anda, iaitu gambar juru gambar. Itu saja ya. Okey. Bang, hari kita mengalami pandemik COVID-19 hari tu, adakah kerjaya abang terjejas? Dan apa solution abang buat untuk menggantikan abang punya kerjaya tu? Okey, alhamdulillah dalam pandemik itu kita sedia maklum satu Malaysia PKP lah kan. Maknanya di kesempatan itu saya duduk rumah je lah. Saya buat kerja editing, saya buat skill-skill, menambah skill. Saya buka internet. Walaupun saya 10 tahun, tapi saya masih lagi mencari-cari how to posing like professional, how to shoot like professional. Sebab saya tak akan berhenti belajar. Saya akan mencari, kaji setiap gambar-gambar orang. Di waktu pandemik itu jugalah banyak ilmu-ilmu yang saya dapat sebab saya duduk rumah je kan. Jadi kita buat album. Album tu pula, dia sebenarnya ada susunan storytelling ni daripada nikah sampai dia outdoor. Jadinya
lebih kurang 500 keping dalam itulah, 500-600 keping lah gambar-gambar yang saya akan edit, saya akan letakkan dalam album tu lah. Jadinya pengantin akan buka, dia akan disajikan dengan cerita dia, storytelling dia. Maknanya daripada nikah sampailah outdoor yang akhir. Daripada alif sampai ya, daripada A to Z. Begitu. Jadi waktu pandemi tu memang terjejas jugalah, tapi alhamdulillah lah. Saya pun kata yang penting kita selamat kan daripada pandemi ni. Kita kan menurutilah segala saranan kerajaan, apa yang kerajaan suruh buat, kita ikut je lah. Kita berpegang teguh pada ulul amri lah. Jadi bila pandemi tu agak longgar, saya dapat job di pejabat agama, macam itu ajalah, dalam keadaan SOP yang ketat. Jadi sangat berbeza. Saya pernah mula-mula dulu ambil gambar di waktu pandemi, tapi dia boleh kahwin di rumah. Saya dijaga oleh 5-6 orang anggota polis di rumah tersebut. Jadi saya pengantin lelaki, 2 saksi dan juga 2 saksi dan juga imam. Jadi sewaktu itu mula-mula sekali PKP tahun 2000, tak silap saya. Yang mula-mula bulan 3 tu. Setelah kerajaan telah bagi pengumuman dalam masa 2-3 hari selepas itu. Saya pergi di rumah tu, jadi keluarga tak boleh datang semua, jadi saya ada tuan rumah dengan saksi, wali, hakim saja. Dan juga saksi dan pengantin lelaki dan perempuan saja, dan juga ada anggota polis ramai 4 orang. Itu pengalaman saya lah, ya, dipantau oleh anggota polis. Jadi polis tu hanya memantau saja untuk memastikan tidak ada orang yang berlebihan dalam majlis tersebut. Tapi alhamdulillah lah, itu satu pengalaman yang paling indah bagi saya, sebab saya tiba-tiba ambil gambar dalam keadaan keriuhan, keramaian, tiba-tiba kita berada dalam keadaan sepi, dipantau oleh polis sekali, kan? Jadi satu kejutan bagi saya lah. Tapi dia satu pengalaman yang indah lah. Semuanya sebab anggota polis pun dia ni bertugas kan, dia ikut arahan. Jadi kita kena ikut SOP yang telah disediakan lah. Itu sajalah jawapan saya, Cik. Okey, Batan. Tadi Abang dah cerita tentang pengalaman indah. Okey. Saya nak tanyalah, mungkin ada pengalaman yang tak best lah sepanjang Abang bergelar fotografer. Mungkin masa deal dengan customer ke ataupun hasil photoshoot tu. Macam mana? Terima kasih soalan tersebut. Pengalaman yang tak berapa best ni minor sangatlah, agak sedikit jugalah. Sebabnya kadang-kadang kalau kita sudah deal, tiba-tiba tak jadi, itu perkara biasa. Ya. Kadang-kadang dia tipu kita, kadang-kadang customer ni, bang, minta maaf lah, nenek saya support saya punya gambar, fotografer. Padahal dia cari orang lain. Itu ada. Itu kita dah biasa dengan perkataan-perkataan gitu. Bang, nanti saya deal balik dengan tudang saya macam mana. Itu kita dah tahu dah memang tak jadi ya. Jadi kita biasa dengan perkara-perkara deal ni, biasalah, semua orang akan berlaku begitu. Tapi pengalaman pengalaman saya yang pahit dalam bidang ni tidak ada, cuma tidak ada sangatlah, tidak ada perkara-perkara yang boleh membekas dalam hati lah. Cumanya dalam banyak pengantin tu saya dapat tahu beratus-ratus pengantin tu yang meninggal ada dua orang meninggal. Yang bercerai pun lebih kurang 10 orang. Ya. Yang tak ada anak tu tak tahu berapa orang kan. Tapi yang beranak yang apa semua tu yang dah ada cahaya mata semua ramai lah. Jadi dari segi kenangan pahitnya tu memang tidak ada sangat. Memang saya rasa memang tidak ada lah. Tapi kalau tak bayar duit tu bukan kenangan pahit lah. Itu kira normal lah. Risiko lah kita bekerja. Ada anak sampai sekarang darjah 5 pun tak bayar lagi hutang kan. Itu biasa. Ada yang anak tadika pun tak bayar lagi. Tapi semua orang akan merasa itu, bukan saya je. Satu Malaysia punya fotografer pun ada pengalaman tu. Jadi itu sajalah. Kalau kenangan manis tu ramai, banyak. Memang setiap saya ambil gambar setiap hari. Lebih-lebih lagi waktu pandemi waktu sekarang ni, saya bertugas bukan pada Sabtu Ahad aja.
Saya bertugas pada Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, setiap hari saya akan bertugas. Dan semua itu adalah kenangan manis saya kerana saya dapat berjumpa dengan semua orang. Macam saya itu hari saya jumpa dengan Cikgu Azrin di Bentong. Kan, yang Cikgu Azrin tu memang baik, dengan kawan-kawan dia semuanya baik-baik belaka, dan satu kenangan manis bagi saya bertemu dengan orang-orang yang baik, ya. Jadi kenangan manis saya tu saya tidak ada apa sangat sebab golongan yang saya ambil gambar kahwin ni semua golongan saya dah ambil. Golongan kayangan saya dah ambil, golongan marhain saya dah ambil, saya dah ambil golongan yang orang-orang besar, saya pernah ambil gambar orang tentera, saya pernah ambil semua-semualah. Yang kerajaan, yang tak kerajaan, yang miskin, yang apa perdana pun saya pernah ambil, yang tak mampu bayar pun saya pernah ambil, yang jutawan sekali pun saya pernah ambil. Jadi semuanya satu kenangan yang manis bagi saya. Dan saya gembira dengan kerja saya. Saya suka dengan kerja saya. Itu saja. Itu saja ya, Cik. Okey, Batan. Saya nak tahu jugalah apakah tips ataupun aspek yang ditekankan oleh seorang fotografer untuk menghasilkan gambar yang cantik. Okey, pertama sekali untuk menghasilkan gambar yang cantik, kita memerlukan pengalaman dan ilmu. Sebab tanpa ilmu, kita tidak akan mendapat gambar yang cantik, kita tidak akan memenuhi spek-spek dalam gambar itu. Sebab dalam gambar, jika netizen tengok sekeping gambar yang diupload oleh jurugambar, netizen akan cakap, wow, cantik ya. Cantik ya gambar ni. Betul tak? Ya, netizen. Sebab netizen tidak mempelajari teknik-teknik mengambil gambar, tidak mengetahui apa yang ada dalam gambar tersebut. Tapi jika fotografer yang akan tengok, dia kata gambar ni rosak, gambar ni teruk, gambar ni tak bagus, gambar ni menyimpang. Ya, jadi netizen tidak tahu menahu tentang ilmu gambar ni sebab dia tidak ada ilmu khusus, sebab dia bukannya orang yang profesional dalam bidang gambar. Dalam bidang gambar ni, dalam sekeping gambar itu, kita kena ada komposisi. Komposisi maksudnya komposisi itu adalah susun atur. Bagaimana kita meletakkan pengantin tu di tepi kolam ke, di sebelah kiri atau sebelah kanan, ataupun pengantin sendiri di tepi pantai, dia berjalan ke, itu namanya komposisi. Jadi komposisi itu kena bekerjasama dengan background ataupun latar belakang. Untuk menguatkan gambar ni ada 4 perkara ya. Dalam gambar ni ada 4 perkara yang boleh menguatkan sekeping gambar. Yang pertama dinamakan subjek. Subjek itu adalah orang tu, pengantin tu, ya. Tu. Yang kedua dinamakan background. Background atau latar belakang. Yang ketiga dinamakan emosi. Yang keempat dinamakan komposisi. Emosi itu sendiri memainkan peranan yang penting. Jika anda melihat seorang gambar, sekeping gambar, anak disusui oleh ibunya dalam keadaan lapar, dalam keadaan sedih, gambar tersebut memberi impak yang sangat sedih bagi kita. Jarang orang ketawa tengok gambar macam tu. Betul tak? Ataupun dia memangku anaknya tengah nazak ke waktu perang dengan lilihan air mata, titisan air mata dia. Jadi gambar tersebut membuatkan satu dunia emosi bahawa gambar itu sedih. Ya. Jadi bila anda melihat seorang ketawa riang, berketawa, pengantin berketawa ataupun bersuka riang ria, jadi gambar tu ceria. Gambar tu sendiri akan mengubah mood anda. Gambar itu sendiri akan mengubah mood anda. Maksudnya, sekeping gambar, contohnya saya pernah ambil gambar budak di kubur. Ya, jadi kita ingat tadi ya. Pertama, subjek, budak. Kedua, background kubur. Ketiga, emosi menangis. Betul? Keempat, komposisi dia, susun atur dia antara kubur kat situ. Jadi, 4 elemen ni ada dalam satu gambar, mana gambar tu kuat. Sebabnya, kalau budak tu baca Yasin di kubur, itu adalah tempat yang tepat. Jarang budak baca Yasin dekat mall. Betul tak? Jarang budak baca Yasin dekat pampir. Betul? Jadi, background tu sendiri akan mensupportkan dia atau menyokong subjek tu sendiri. Contoh dia begitu. Jadi, emosi itu sendiri, bila budak tu menangis, emosi menangis itu sendiri membuatkan ramai netizen, membuatkan orang-orang yang melihat gambar tersebut merasa satu perasaan yang sedih. Jadi bila menangis ni bertemu dengan kubur, background tadi, dan subjek itu sendiri akan menghasilkan gambar yang cantik, gambar yang kuat. Ya.
berbalik pada tadi apa nama cerita kita tadi, untuk posing pengantin-pengantin apa semua ni, jadi kita perlukan ilmu yang cukup, yang pengalaman yang baik, yang banyak untuk menghasilkan posing. Dia posing ada 5 jenis ya, perempuan dan perempuan. Dalam sekeping gambar, mungkin tuan-tuan dah kahwin, tak tahulah jurugambar tuan-tuan telah guna teknik yang atau tidak, tapi saya menggunakan teknik ada 5 jenis posing ya, yang akan memantapkan album ataupun hari indah tuan-tuan yang dah kahwin lah, orang yang kahwin lah. 5 jenis posing tu, yang pertama posing dinamakan intim. Mungkin tuan-tuan dah kahwin, tahu dah pernah cuba ataupun fotografer tuan-tuan pernah buat untuk ni pada yang intim ini adalah perkara pengantin itu secara berdekatan, bersentuhan. Contohnya kepala dahi bertemu dahi, hidung bertemu hidung. Itu dinamakan posing intim. Ya. Kalau yang kedua pula posing dinamakan posing klasik. Posing klasik ni macam mak-mak kita dulu, pegang tangan, pegang pinggang. Ya. Macam tunjuk-tunjuk langit apa semua. Itu posing klasik. Yang ketiga dinamakan posing hipster. Hipster ni posing moden. Dia berpisah, dia berjarak antara lelaki, pengantin dan perempuan, tapi seorang pandang sana, seorang pandang sini. Dia hipster ni posing yang moden ya. Jadi yang keempat adalah posing movement. Movement ni posing yang bergerak. Contohnya berjalan, berlari, berdukung, menari. Jadi satu lagi posing dinamakan posing layer atau berlapis. Pengantin lelaki depan, pengantin perempuan belakang, dan juga sebaliknya. Jadi jika anda memiliki 5 posing ini dalam album kahwin anda adalah perfect lah, gambar anda sempurna sebab semua posing ada. Jadi kita kadang-kadang jemu juga kalau tengok posing intim je kan, asyik-asyik hidung ke hidung, hidung ke pipi, kita pun jemu juga. Jadi kita kena pelbagaikan gambar-gambar kita kat situ. Jadi untuk menghasilkan posing ni, dia ada tekniknya dan ada yang posing-posing yang tidak boleh melihat kamera. Contohnya movement. Movement ni cara berjalan tidak boleh tengok kamera. Dia kena tengok pasangan masing-masing sambil gembira, sambil ketawa. Masa berjalan, masa menari, masa melompat, masa dia movement yang bergerak kan. Jadi ada yang posing hipster pun sama, dia tak boleh tengok kamera kerana kamera ni dia jadi fake. Jadi posing hipster ni dia pandang ke belah kanan, pandang belah kiri, pandang macam-macam lah. Jadi selain pada kamera. Dan posing yang memandang kamera adalah posing klasik, posing intim, tu yang boleh memandang kamera. Jadi 5 elemen ni tadi, bila posing ni tadi saya dah ajar pada mereka pun faham. Saya akan cakap, okey kita buat intim, dia orang akan tahu. Okey kita buat hipster, dia orang akan tahu. Dalam masa 1 hari je, 3-4 jam saya sudah bagi penerangan, jadi dia orang sudah faham. Begitu sajalah cik. Jadi tak susah bagi saya nak menghandle pengantin-pengantin ni sebab saya bagi penerangan secara ringkas, secara detail macam mana nak posing. Kadang-kadang satu posing tu kita akan mendapat 4 gambar, 4 keping gambar. Okey, yang pertama pandang kanan, yang kedua pandang kamera, yang pandang kiri, yang keempat pandang masing-masing. Jadi kita ada 4 keping gambar dalam satu posing. Iaitu sebab gambar saya banyak. Kalau posing pelamin saja pun lebih kurang 120 keping, 150 keping dengan gambar berbeza. Begitu sajalah cik. Itulah teknik saya lah. Teknik orang lain mungkin orang lain lebih advance saya kan. Teknik dia. Begitu cerita dia. Okey, dari segi iklan lah, sebab kita tahu iklan ni banyak membantulah bisnes kita untuk dapatkan naik view, lepas tu dapatkan kepercayaan untuk orang share daripada mulut ke mulut. Contohnya Cik Atta ni best, dia fotografer, dia bagus, terbaik apa semua. So boleh tak Cik Atta kongsikanlah selalunya Cik Atta tu iklankan kat mana gambar-gambar selepas Cik Atta ambil tu lah. Contohnya dekat TikTok ke, dekat Facebook ke, Instagram ataupun dekat Twitter. Lebih kurang macam tu lah. Terima kasih puan yang bertanya ya. Saya sebenarnya mengontrol saya punya marketing. Saya tidak terlampau banyak. Saya tak mau terlampau banyak sebab terlampau banyak membuatkan saya terlampau beban. Sebab saya bergerak secara solo. Jadi saya buat marketing secara sederhana. Saya tidak ada hashtag wedding photographer, tidak ada, tidak pernah.
Sebab saya hanya berseorangan dan saya akan mampu servis satu pengantin untuk satu hari saja. Jadi saya tidak mau terlampau banyak masuklah. Saya kecuali kalau bagi mereka-mereka yang ada company, itu baguslah untuk marketing, hashtag, wedding apa semua. Saya hanya marketing di Facebook dan Instagram saja. Jadi itu sajalah dua tempat sajalah saya punya marketing lah. Tapi saya tak ada hashtag apa semua, tak ada lah. Sebab saya tak mau terlampau banyak. Bukan tertolak rezeki, tidak. Saya bukan menolak rezeki, tidak. Saya kadang-kadang satu hari bertanya tarikh yang sama sampai 10 kali. Kan? Kata 25 hari bulan 12 kosong lagi tak? Free lagi tak? Jadi kita kena cakap, kena layan orang. Walaupun orang dah penuh, kita kena cakap baik-baik. Minta maaf cik, tarikh dah book. Saya tak boleh buat apa-apa lah. Macam itulah kan. Jadi daripada mulut ke mulut pun memang banyak memberi impak yang besar pada saya. Sebab mulut ke mulut pun memang satu marketing yang paling terbaik sekali. Begitu. Kalau Facebook ni dia media yang bagus juga, dengan Instagram memang bagus juga media ni. Tapi kebanyakannya datang hasil daripada mulut ke mulut lah. Sebab mulut ke mulut ni yang lebih dipercayai. Sebab kalau macam Instagram apa semua ni memang dipercayai juga. Tapi lebih better daripada mulut ke mulut lah. Tapi kalau macam di Facebook tu, saya tak menerapkan sangat lah saya punya gambar pengantin saja. Saya letak gambar model ataupun saya meletakkan gambar diri saya sendiri. Saya marketing diri saya sendiri. Saya buat perangai gila-gila sikit kan. Jadi bila orang stalker Facebook saya, dia akan tengok saya ni sporting ke tidak, pemarah ke tidak. Sebab setiap ucapan yang saya buat status tu, saya buat lawak sikit. Jadi orang akan selesa lah. Begitu. Tapi bagi saya, marketing yang paling terbaik adalah di dua tempat ni lah. Paling saya daripada saya lah, Instagram dan juga Facebook. Dia banyak membantu saya bagi pelanggan apa semua. Tapi saya tidak ada buat hashtag lah dalam saya punya ni sebab saya nak kontrol. Begitu juga dengan gambar kahwin ni sebenarnya. Ada orang boleh buat gambar ekstrim tau. Gambar yang cantik sangat. Tapi dia kontrol, dia tak mau. Dia letakkan dalam Telegram, Instagram tu, dalam Facebook tu gambar yang biasa je. Sebab nanti orang akan tengok, oh ni gambar mahal. Dia tak berani nak impit, dia tak berani nak dekat sebab gambar ni mahal. Padahal dia edit tu memang cantik. Kan, sebab tu kebanyakan benda kita kontrol. Sebab saya boleh buat gambar yang kelas-kelas kata kayangan ke apa, boleh. Tapi saya tak nak sebab kebanyakan klien saya orang kebanyakan. Saya boleh. Jadi kita kena kontrol volume tu. Volume tu kita kena kontrol. Macam kawan saya di Penang, semuanya pandai-pandai ambil gambar, edit cantik. Tapi dia letak gambar dia biasa di Facebook supaya bila orang-orang yang stalker, orang-orang yang melihat, gambarnya biasa saja, mungkin harganya biasa. Kan? Sebab kita pun takut juga tengok gambar cantiknya, mesti package mahal. Jadi kita tak mau bertanya. Betul? Betul tak? Cantiknya. Mampu tengok ya. Mampu tengok. Yang mampu tengok je. Jadi ramai juga klien-klien saya cakap, bang, saya tak sangka lah. Saya tengok gambar abang ni mahal, macam mahal. Tapi saya tanya package abang mampu milik. Sebabnya dia tak bertanya. Cuba bertanya. Berapa package, berapa, ni berapa. Jadi dia mampu milik. Maksudnya mampu milik. Jadi itu sebab saya sendiri kontrol cara editing saya tu supaya jangan terlampau mewah, jangan terlampau mahal. Jangan dilihat terlampau kayangan sangat. Nanti orang-orang takut nak tengok sebab berbeza dengan orang kaya, dia 30,000 ke 60,000 pun tak apa package dia. Sebab dia banyak duit kan. Tapi kita berbeza di iklim yang berbeza, di tempat yang berbeza. Kita dikelilingi oleh orang-orang yang kebanyakan, orang yang biasa. Orang yang mampu milik kan. Jadi kita tak boleh letakkan gambar-gambar yang hebat di tempat yang biasa. Jadi begitulah caranya. Gambar foto-foto yang hebat-hebat ni dia letak gambar-gambar biasa je. Dia tak akan letak gambar-gambar yang ekstrim, yang cantik sangat, yang masterpiece. Dia tak akan letakkan. Sebabnya dia tahu kebanyakan fotografer, minta maaf. Kebanyakannya pelanggan ni datang pada orang-orang yang kebanyakan, orang-orang yang marahin dan semua. Tapi apa yang saya boleh simpulkan, 3 medium tadi iaitu Facebook dan juga
Instagram dan juga mulut ke mulut tu memang sangat membantu dalam kata apa, promosi dan juga pemasaran saya. Itulah. Sekian. Okey, soalan seterusnya, Cik. Okey, dari segi prop lah kan, penting ke cukup sekadar tailor dengan pemandangan cantik je? Okey, sekarang ni kita bermain dengan elemen ya. Elemen itu adalah benda yang berdekatan dengan kita. Contohnya kita berada di pokok. Apa yang perlu kita lakukan bila berada di samping sebatang pokok? Kita peluk pokok, kita sentuh pokok, kita main cucak-cucak. Betul tak? Jadi elemen tu sendiri menjadikan prop dalam gambar kita. Contohnya motor tu sendiri kita letakkan jadikan prop, kita jadikan dia bagaimana kita nak pose atas motor apa semua. Juga kalau tidak ada prop sekalipun, kita kena bermain dengan elemen dan juga environment. Elemen, kita bermain dengan elemen dan juga environment. Dua benda ya. Jadi kadang-kadang ada orang ambil gambar posing dekat-dekat, dia punya background tak nampak, orang tak tahu dia orang ni dekat sawah ke, dekat gunung ke, dekat hutan ke, tak tahu sebab dia ambil gambar dekat kat outdoor kan. Jadi dia kena buat 3 elemen. Yang pertama, gambar jauh, boleh menampakkan semua tempat, semua benda. Yang kedua, gambar medium, gambar untuk portrait saja, dan yang ketiga gambar close up untuk pengantin saja. Jadinya masalah prop itu sendiri bergantung. Kalau tidak ada prop, jadi kita kena bermain dengan elemen-elemen yang ada. Contohnya di bus stand, di bandar, di bangunan-bangunan. Jadinya apa yang ada di bangunan tu kita jadikan dia satu prop, elemen-elemen yang ada. Ya, contohnya di kebun getah, pokok getah tu sendiri jadi prop, susu dia, mangkuk dia kan. Jadi dia bergantung pada kreatif. Itu saya cakap tadi. Seorang jurugambar yang terbaik, seorang jurugambar yang hebat, yang terbaik, tidak memerlukan tempat. Dia perlukan idea saja. Sebab kalau kita pergi ambil jurugambar yang baik sekalipun, pergi tempat yang cantik sekalipun, gambar tak cantik pun tak boleh. Betul tak tuan-tuan? Tempat cantik, tapi jurugambar tak pandai. Sama juga. Tapi tempat tak cantik, jurugambar pandai, gambar jadi cantik. Jadi untuk mencari jurugambar yang tidak memerlukan tempat yang cantik ni, agak sukar. Dalam Malaysia memang payahlah, memang susah sikit lah. Tapi banyak, ramai yang ada. Yang dia tidak terkisah tentang background, tidak kisah tentang tempat. Kadang-kadang depan rumah pun boleh, belakang rumah pun boleh, tapi gambar cantik. Jadi dia tak perlukan tempat-tempat yang baik, tempat-tempat yang cantik. Dia perlukan idea dia saja. Dia perlukan dia punya pengalaman dia saja. Dia perlukan dia punya cara fikiran saja untuk mengolah cerita tu macam mana. Mengolah cerita tentang perkahwinan tu macam mana. Macam mana dia nak selamatkan klien dia ni daripada tempat-tempat yang tak elok. Contohnya tempat buangan sampah ke. Macam mana cara dia nak buat tu bagi supaya gambar tu menjadi lebih menarik. Jadi dia punya idea dia sendirilah, kreatif dia sendirilah. Begitu cerita dia. Okey, nampaknya kita dah di akhir live pada hari ini. Sekali saya mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada Encik Atan Mukri kerana yang kata berkongsi tips, pengalaman. Banyak juga kita dapat tahu ilmu berkaitan dengan fotografer. Macam yang Zati dengar yang dikongsikan oleh Encik Atan, antaranya adalah cara nak posing, antaranya adalah ada 4 kan, intim, hipster, classic movement. Tu adalah kalau macam kita tak buat live hari ni, kita tak akan tahu cara posing tu. Sedangkan minat OOTD, lepas ni kita tahulah untuk menghasilkan gambar yang lebih cantik lagi. Okey. Ya. Di akhir live ni saya bagi peluang lah kepada Cik Atan, orang kata bagi kata-kata terakhir pada siapa yang menonton ini. Mungkin ada yang berminat untuk jadi fotografer. Okey, bagi kata-kata macam untuk dia teruskanlah minat tu untuk lebih lagi mendalami ilmu untuk menjadi seorang fotografer yang lebih kata master ataupun yang lebih senior lah berkaitan dengan dunia gambar ni. Okey,
kesimpulannya pada mereka yang berminat untuk mengambil gambar ni, jadi jurugambar wedding ni atau perkahwinan ni, pertama ditekankan pertama sekali, hati mesti kuat dan kita kena tetapkan dalam hati kerana Allah Ta'ala aja. Kita ikhlas kerana Allah Ta'ala, sebab kita akan menghadapi kerenah berbagai-bagai bentuk kerenah masyarakat. Kan? Jadi orang kata dalam bahasa biasa lembutnya, jangan ada hati yang tisu lah dalam menghadapi kerenah-kerenah pelanggan. Tak semua orang yang mampu boleh orang kata menghadapi kerenah begini kan. Sebab klien ni dia okey, tapi kadang-kadang keluarga dia pula ada yang sombong, ada yang kerek, ada yang apa, macam-macam perangai kan. Jadi seorang jurugambar ni kadang-kadang dia bagi telefon tu dengan muka masam kan. Cakap tak ada terima kasih. Kadang-kadang kita nak ambil gambar foto grup, tapi kadang-kadang tetamu yang datang tu bagi telefon pada kita dengan keadaan muka yang tak pandang kita kan. Apa perasaan tuan-tuan dan perempuan itu? Dengan muka yang masam, betul bila dah selesai ambil gambar, dia ambil, dia berlalu begitu saja, tidak ada perkataan terima kasih apa semua. Jadi benda-benda itu menjadi asam garam pada seorang fotografer. Jadi kita tak boleh upload segala bentuk kelemahan klien kita dalam Facebook, tidak. Jangan, itu perkara paling penting. Itu adalah pantang. Jangan cakap, pengantin saya ni macam teruk lah, baju buruk, solek buruk, jangan. Memang tak boleh. Ataupun pengantin saya ni kedekut lah, tak nak belanja air saya ke. Tak, jangan. Jangan membabitkan pengantin klien kita di media sosial kita, jangan. Sebab mereka telah membayar kita. Ya? Mereka telah membayar kita dan kita juga akan menjadikan mereka ni yang terbaik. Jadi tidak boleh jurugambar dipantang, pantang segala bentuk kelemahan, kecacatan pengantin klien itu tak boleh diupload dalam segala media sosial. Itu adalah bukan kata haram, itu adalah pantang, memang dilarang untuk marketing seorang jurugambar. Tidak boleh berkata, pelanggan saya cerewet, pelanggan saya kaku, pelanggan saya kayu, pelanggan saya batu nisan. Kan? Jangan. Benda tu sesuatu yang buruk impak dia. Sebab bila anda menzahirkan benda tu pada dalam Facebook ke ataupun Instagram ke, jadi bakal klien anda akan melihat anda seorang yang temperamen. Ya? Orang akan judge kita. Orang akan judge kita seorang yang dia ni susah ataupun cerewet ataupun pemarah. Kan? Jadi setiap tuan-tuan sendiri tengok dalam saya punya Facebook, memang saya tidak ada mengatakan apa-apa tentang pengantin. Ya, saya tidak ada perkataan yang boleh mengguris hati orang ke, contohnya pengantin ke, tidak. Jadi itu memang satu dalam dari segi jurugambar ni, pertama jaga aib klien. Kadang-kadang klien kan kadang-kadang mak bapak bercerai kan, bergaduh depan pengantin. Jadi dia tak boleh cerita pada Facebook, saya punya klien mak ayah dia bermaki-maki hamun. Tak boleh, sebab itu semua adalah rahsia, ya. Jadi gambar saja yang boleh kita boleh upload dengan izin, atas izin. Sebab kadang-kadang pun ada klien tak bagi gambar dia upload. Kan, ada klien yang bagi. Jadi kalau segala kelemahan, segala bentuk kelemahan yang ada, jangan kita upload di dalam Facebook ataupun di status Facebook. Begitu juga dengan kelemahan, contohnya pengantin-pengantin yang diambil oleh fotografer lain. Kita tengok gambar tu teruk, tapi kita jangan kita tulis dalam Facebook nak jadi fotografer tapi gambar teruk. Kalian salam. Tak boleh. Sebab kita tak boleh nak ban satu sama lain. Macam fotografer kita, sebab fotografer ni banyak jenis juga tuan-tuan ya. Ada yang suka jenis ekstrim, ada suka jenis main tonton ni, main santai ni, ada yang suka jenis main story. Dia tak sama. Macam saya suka biru, tuan-tuan suka merah. Jadi tuan-tuan tak boleh paksa saya suka merah, dan saya pun tak boleh paksa tuan-tuan suka biru. Kan? Suka kuning, suka hijau, suka oren kan. Macam itulah. Kan? Jadi dalam gambar perkahwinan tidak ada saling menyalahkan, tidak. Jadi rezekilah masing-masing pada pengantin dapat fotografer yang baik.
dan tidak bernasib baik pada pengantin yang dapat fotografer yang tidak betul bagus. Kan kadang-kadang ramai kes-kes album yang kena tipu, tak dapat duit, tak dapat album, duit dah habis. Ramai juga yang ada, kan. Jadi sebelum nak mencari jurugambar tu, tengok kerja dulu. Second baru tengok harga. Sebab kerja yang kemas menghasilkan gambar yang baik. Maksudnya tertengok gambar pengantin-pengantin, tengok. Kaji background dia di mana, komposisi dia macam mana, posing ni jenis apa. Kalau posing ni semua jenis intim je, boring. Kalau posing ni semua jenis hipster je, boring. Jadi dia kena bercampur semua-semua tu. Jadi bila bercampur semua-semua tu, macam anda makan nasi lah. Anda makan nasi, ada lauk ayam, ada kari, ada sayur, ada telur. Jadi dalam satu hidangan tu anda makan, lazat tak? Begitulah gambar. Dalam perkahwinan anda ada staging dia, ada folder dia. Ini gambar hipster, ini gambar moment, ini ada gambar movement, ini ada gambar klasik, layer, semua ada, kan. Jadi hidangan yang anda makan tu, anda makan dengan berbagai-bagai benda yang anda rasa. Telur anda rasa, kari anda rasa, semua benda. Jadi dalam gambar tu sendiri tu, dalam memori perkahwinan indah anda tu sendiri pun akan mendapat banyak bentuk gambar yang berbeza-beza, kan. Jenis-jenis yang ada hipster, ada moment, ada tadi saya cakap tadi antara moment dan juga staging. Ada staging tu macam posing lah. Itu staging yang saya tunjukkan, saya pandukan, bagi panduan macam ni, tengok sana tengok sini, tu staging. Kalau macam moment tu masa dia bergelak-gelak sama kawan-kawan, tengah makan, tengah bergembira, tengah jeling, tu moment. Tengah akad nikah, begitulah, kan. Benda yang tak sedar, kan. Jadi sebagai jurugambar ni, pertama kerana Allah Ta'ala, kita jangan pilih pengantin, jangan pilih cantik. Oh, bila perempuan ni cantik macam pengantin ni macam artis Korea cantik, kita pun ambil gambar beria-ria, bersungguh-sungguh. Tidak. Tengok perempuan ni tak cantik, pengantin ni lemah, orang miskin ke apa ke, kita buat ala kadar. Tidak. Sebab kita ni tangga ni berubah-ubah. Sekejap kita begini, sekejap kita begini, sekejap begitu. Jadi untuk menghadapi itu, kita kena profesional dalam menghadapi klien. Ya, klien yang Islamik kita tak boleh paksa. Yang jenis purdah, yang kalau kita tengok pula, kalau jenis purdah ke pakai serban ke, prop dia apa? Bawa Quran. Bawa tasbih. Kan? Berdoa je lah posing dia. Itulah kerja dia. Kan? Berdoa ke, tak boleh peluk-peluk, tak boleh intim, tak boleh, langsung tak boleh. Kalau boleh pun iftar je lah. Iftar tu itu untuk posing yang Muslim, yang agak macam orang soleh, orang Islamik sikit lah. Iftar tu dia tak pegang sangat. Dia pandang sana seorang, pandang sini seorang, pandang masing-masing, pandang kamera. Iftar tu boleh. Ataupun layer. So ustaz kat depan, ustazah kat belakang. Kan? Ustazah kat depan pula, kat belakang. Jadi dia tak boleh intim. Intim tu hidung bertemu hidung ke, dahi bertemu dahi, tak boleh. Sebab itu di luar batas mereka lah, kan, yang Islamik ni, kan. Macam klasik pun tak boleh. Klasik ni pegang-pegang peluk-peluk, pegang tangan sama, pegang pinggang, tak boleh. Sebab dia pun orang-orang begini, pelanggan begini. Saya pernah dapat lah Tok Guru Pondok, saya pernah bawa 3 kali lah. Jadi pose-pose hipster saya dah ambil. Movement ke, pegang tangan, masa berjalan tu dia pegang tangan je, tak boleh peluk, tak boleh intim, tak boleh. Jadi kena faham tentang tu. Kan, bukan pengantin kita boleh paksa semua orang, tak boleh. Jadi bagi saya, pertama kesimpulannya, kerana Allah Ta'ala ikhlas pada kita punya klien. Yang kedua, ilmu dan pengalaman. Jangan cuba-cuba jemu dalam mencari pengalaman, sebab gambar ni ilmu dia takkan habis. Dia akan setiap hari ada benda baru, kan. Jadi bagi mereka yang berminat, carilah seorang guru ataupun ikutlah yang mana-mana fotografer yang ada pengalaman. Ikutlah mereka dalam 3-4 kali, jadi anda akan faham teknik-teknik, cara-cara, dia punya urutan-urutan, story-story dia macam mana. Jadi kerja fotografer ni sebenarnya banyak pahala, cik, sebenarnya. Kalau zaman Nabi dulu, orang akan menggendangkan, membuat gendang ataupun bergendang, ya, menandakan orang tu kahwin. Betul tak? Jadi zaman sekarang fotografer akan upload dalam Facebook mengatakan satu dunia yang mereka berdua telah berkahwin.
Betul. Jadi bila contohnya pengantin tu sendiri tak bawa kad nikah dia pergi ke hotel, tiba-tiba ada pejabat agama datang, kan? Cik, kami dah kahwin, cik. Apa bukti anda? Apa dalil anda? Buka Facebook, tengok saya dah kahwin. Ini fotografer saya ambil. Kan? Tu contoh kan. Jadi dan fotografer juga akan mendapat dosa yang besar sebabnya kadang-kadang buatkan fitnah ke ataupun memalukan pengantin ke. Jadi fotografer tu ada dua. Jadi anda pilihlah mana anda nak. Yang pertama ke arah kebaikan, yang kedua ke arah yang buruk lah. Jadi sebelum saya mengakhiri live saya pada hari ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada tuan-tuan dan puan-puan semua yang tak jemu-jemu mendengar celoteh saya ni. Saya banyak bercakap sikit lah. Cikgu Azrin tahulah saya punya cakap macam mana. Kan, terima kasih banyak. Jadi saya mohon maaf jika ada salah silap, ada terkasar bahasa. Yang baik itu datang pada Allah, yang lemah itu pada saya. Saya tidak bukanlah seorang yang pandai dalam bidang ni. Tapi saya cuba berkongsi apa pengalaman-pengalaman saya, bagaimana saya nak menghandle pengantin, bagaimana nak menghandle keluarga, bagaimana saya nak menghandlekan memberi penjelasan cara-cara betapa susahnya fotografer ni. Sebab lepas shoot saja petang tu, malam tu dah kena upload gambar kat Instagram, Telegram untuk bagi pengantin. Memang tidak ada rehat sebenarnya, kan? Waktu-waktu tak ada wedding pun kami akan daripada pagi pukul 8, pukul 9 sampai pukul 12 malam mengedit gambar depan komputer. Kadang-kadang mata jadi biru, kan? Jadi benda tu memang satu kerja yang agak rumit. Tapi saya seronok sebab saya berjumpa dengan ramai orang dan saya berdapat ramai kawan-kawan. Saya suka bersilaturahim. Biar kita tak kaya tak apa, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Biar kita tak kaya, tak ada duit. Tapi kita banyak kawan. Bila kita banyak kawan, hidup kita senang. Bila kita bersilaturahim pada orang, hidup kita senang. InsyaAllah. Ke mana-mana pun Cik pergi, ke Batu Pahat ke Bani Urai ke, kawan kita ada. Ke Johor ke Kelantan ke Perak ke, semua kawan kita ada. Betul tak? Itu saja buat kali ini. Terima kasih banyak pada pihak PDI yang sudi menyebut saya. InsyaAllah jika ada kesempatan, kelapangan, kita akan dapat berjumpa lagi lah di lain waktu. Terima kasih banyak ya. Okey, terima kasih. Sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua tuan-tuan ya. Okey, sama-sama. Okey, Assalamualaikum. Salam.